Terkenal menerusi drama Sutun yang popular suatu ketika dahulu. Pasti ramai yang merindui pelakon utamanya iaitu Ku Yusri Ku Rahman. Sebelum kita lanjutkan dengan topik kali ini, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video menarik seterusnya. Drama Sutun pada awalnya ditayangkan di RTM. Kerana permintaan yang amat tinggi, ia ditayangkan di saluran televisyen berbayar Astro. Drama Sutun telah melonjakkan nama Ku Yusri sebagai pelakon utama dalam drama berkenaan. Mengisahkan suka duka lelaki lembut, drama ini mendapat sambutan sehingga ada Sutun musim kedua. Difahamkan Ku Yusri adalah bekas pelajar bidang seni dan lakonan di Aswara. Beliau juga turut menyambung pengajian di Institut Pendidikan Guru Kampus Darul Aman di Kedah. Menerusi laporan media, difahamkan Yusri kini bergelar seorang guru di salah sebuah sekolah seni di Johor Bahru. Apapun, jom tengok foto-foto pelakon berbakat ini. Tinjauan di Instagramnya pula, ini gambar terakhir dikongsinya. Apapun, semoga Cikgu Yusri diberikan kesihatan yang baik dan terus berkarya sebagai anak seni dan juga seorang guru.